أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة من عند الله السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأرض والسماوات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق وأفضل المخلوقات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا لرمضان وسلم رمضان لنا وتسلمه منا متقبلين يا الله، آمين يا رب العالمين. Sidang penonton, aizat musyahidin dan rakan-rakan Facebook yang bersama pada ruang kuliah online, ya, siaran langsung dari Masjid Jami' Sa'ad bin Abi Waqqas, Batu 4, Jalan Gombak, dan seluruh kaum muslimin yang bakal menyaksikan dalam siaran ulangan ataupun siaran yang boleh diikuti dalam ruang Facebook masjid ini nanti. InsyaAllah pada malam ini kita bersama untuk sama-sama membicarakan Ramadan yang bakal kita lalui dalam musim Perintah Kawalan Pergerakan ini, yang berlanjutan lagi sehingga 28 hari bulan April nanti, dan kita pun tidak tahu apa yang bakal terjadi lagi menjelang hari-hari Ramadan kita dan sehingga menyambut sambutan hari raya nanti. Namun ruang itu perlu kita manfaatkan semaksimal mungkin kerana kita berada di dalam bulan Ramadan Al-Mubarak. Bakal menyambut bulan Ramadan yang kita tahu, tuan-tuan dan puan-puan, bahawa Ramadan bakal menjema insya-Allah pada satu Ramadan yang bakal jatuh pada hari Khamis malam Jumaat. Subhanallah, detik yang sangat indah, tanggal 24 April 2020 nanti. Tak lama dah. Hanya tinggal 13 hari saja lagi. Ramadan yang sangat kita nanti, Ramadan yang merupakan bulan umat Muhammad ini bakal menjelang, bertandang dalam hidup kita tak sampai 2 minggu lagi. Subhanallah, atas kesempatan yang ada, ada baiknya kita bercerita dan bersiap apa yang wajar kita persiapkan menjelang bulan yang sangat hebat ini. Subhanallah. Kerana itu kita nak membicarakan apakah persiapan kita, bagaimana persiapan kita menyambut dan menggayakan Ramadan pada tahun ini dalam suasana yang tidak dapat bersama-sama lagi berjemaah di masjid dan di surau, tapi kita perlu merayakan Ramadan sebagaimana selayaknya bulan yang penuh dengan keberkatan ini. Suka saya menyatakan bahawa di sini saya ingin berpesan beberapa perkara yang perlu kita grab dalam kesempatan yang masih ada sebelum menyambut bulan Ramadan ni, supaya nanti Ramadan yang bakal kita lalui ini dapat kita isi dengan sebaik-baik pengisian. Subhanallah. Sebab Ramadan merupakan bulan yang dinantikan oleh semua orang, dan kerana itu kita kena tahu dan mengambil ilmu yang cukup sebelum berhadapan dengan Ramadan. Pertama sekali, pesan pertama atau wasiat pertama saya berkenaan dengan Ramadan ini, kita kena kenal apa itu Ramadan. Subhanallah. Manusia dia akan tidak dapat melayan satu dengan betul kalau dia tak kenal. Saya tak kenal menteri, maka saya tak boleh layan dia dengan betul dengan sebagai seorang menteri. Saya tak kenal dia itu bakal pak mentua saya contohnya. Nak pergi Minang, anak dara, tapi kita tak kenal dia, maka kita tak dapat melayani dengan baik dan kita bercakap dengan baik, tak dapat bercerita dengan tepat satu perkara yang sepatutnya kita berhadapan dengan orang yang betul itu.
Ini bahaya risikonya bila mana kita tak kenal. Subhanallah. Ramai di kalangan kita yang dah hidup puluhan tahun tapi tak kenal apa itu Ramadan. Ini perkara pertama, iaitu kena ma'rifatu haqiqat Ramadan, ya. Kena tahu hakikat sebenar Ramadan. Ramadan ini kita tengok dululah nama dia. Kan biasanya orang kenal ni dengan nama. Ramadan ini, ya, dia mustaq ataupun terbitan kata asalnya daripada ramad, ya. Dan dia menjadi ar-ramda asalnya, ya. Dan ramda ini adalah keadaan yang bersangatan panas. Ya, ar-ramda ta'ni syiddatul har. Ya, fi saifil qanit, ya, dalam musim panas yang membahang itu. Jadi ya, itu sebenarnya kalimah asal ramad, ya, kerana berbetulan, ya, permulaan pensyariatan Ramadan, ya, di dalam bulan musim-musim Arab dulu, ya, bulan ini adalah bulan yang sangat panas. Suasana musim panas dalam bulan Ramadan tu sangat, ya, menekan dan juga menguji keimanan. Itu yang pertama. Yang keduanya dikatakan, pendapat kedua mengatakan Ramadan ini, ya, diambil daripada al-irtimad. Irtimad itu maksudnya menahan kepayahan, ya, kepanasan, minal ju'i wal atash. Dia juga diambil kerana menggambarkan suasana panas yang bersangatan, ya, dan kepayahan yang ditanggung oleh orang-orang yang berpuasa, ya, khususnya dalam bulan itu kerana lapar dan dahaga, dan bulan itu menguji kesabaran. Yang ketiganya dikatakan Ramadan juga dinamakan Ramadan kerana yarmudud dhunub wa yuharriquha bil amali salihah at-thayyibah. Kerana bulan ini adalah bulan yang panas dan membakar dosa-dosa. Ya. Orang-orang yang beramal di bulan ini dengan amal-amal salehnya. Insya-Allah. Ini habuan untuk kita. Dan inilah Ramadan yang kita hayati. Ya, dengan kita faham bahawa Ramadan itu maksudnya peluang membakar dosa yang banyak. Ya, dengan kesakitan, kepayahan berpuasa di siang hari, ya, menahan lapar dan dahaga. Sambil itu kita menambah dengan amal-amal baik, amal soleh di bulan Ramadan sepanjang malamnya, maka bulan ini jadi Ramadan, ya, proses pembakaran dosa. Dan yang keempat, ya, Ramadan juga dikatakan bulan yang panas dengan suasana umat Arab ketika zaman jahilah dulu, yang mereka ni yurmiduna fihi aslihatahum. Mereka ni membakar dan memanaskan senjata-senjata mereka. Kenapa? Isti'dadil harbi fi syahri Syawal. Kenapa? Bersiap untuk berperang, ya. Dia panas, dia bakar, dia tajamkan balik senjata-senjata dia kerana nak perang pada satu bulan halal sebelum masuknya bulan Zulqa'dah dan bulan Zulhijjah yang merupakan bulan haram, ya, bulan Muharram dan bulan Rajab menyusuli pula nanti, ya, kerana itu mereka berpantang dalam bulan-bulan berikut, ya. Dan sebelum masuk ke bulan tersebut mereka bersiap untuk nak bergasak, nak berebut, nak apa pun semua dalam bulan Syawal. Dan tentu saja Syawal bulan 10, Ramadan bulan 9 merupakan bulan persiapan untuk mereka, ya, berpanas-panas dengan peperangan. Tapi pun, ya, ada baiknya kita merujuk pada pendapat yang ketiga tadi yang menyebut bahawa bulan ini adalah bulan membakar dosa-dosa kita, ya, lalu dengannya kita beramal saleh, bergasaklah dengan lapar dahaga, dengan kepanasan tekak kita, mengharungi kepanasan hari tanpa minum, ya, dan kepanasan perut kosong, ya, dengan tidak makan. Subhanallah. Itu cerita nama Ramadan. Sebab apa? Kalau kita tak kenal, ya, penghayatan makin kurang, penghayatan pada satu perkara pula. Sebab itu pesan saya yang pertama, masuk Ramadan kena tahu sikit Ramadan. Dan ini pertambahan ilmu. Tentu saja seorang yang berilmu itu, ya, amalannya makin penuh penjiwaan, penuh penghayatan. Ya, apatah lagi bila mana kita tahu Ramadan ni dalam hadis-hadis pula bercerita tentang hakikat, ya, syariat, pensyariatan Ramadan ni pernah disebut dalam satu kitab, antaranya kitab Ibnu Huzaimah, ya, dalam sahihnya, ya, dia menyebut, ya, bahawa ada satu hadis yang dikatakan juga oleh Al-Hafidh Ibn Hajar, ya, tentang komennya tentang hadis ini, ya, bahawa apa dia kata, lau ya'lamul ubad ma fi Ramadan, ya, la tamannat ummati an takuna as-sanata kullaha Ramadan. Kalaulah hamba-hamba Allah ni semua tahu, ya, apa yang ada dalam bulan Ramadan ini, saya mereka umat-umatku ini mengimpikan agar sepanjang tahun itu menjadi Ramadan. Sepanjang tahun ni biarlah jadi Ramadan. Kalau kita tahu, kita tak tahu, dan kita pun macam tak apa nak tahulah, kan.
Macam bahaya je ceritanya kalau sepanjang tahun Ramadan, sebab kita fikirkan kepayahan. Tapi cerita hadis ini adalah cerita tentang targhib, ya, rangsangan untuk menghargai Ramadan yang cuma sebulan dan tak akan berganjak pun. Jangan risau, Ramadan tetap memang sebulan je. Tapi nak cerita, ya, betapa besarnya nilai Ramadan untuk umat Muhammad, sehingga Rasul menegaskan, andai kiranya kita tahu apa yang Allah bakal peruntukkan untuk umat ini pada bulan Ramadan, nescaya kita impikan agar sepanjang tahun jadi Ramadan. Kita tak mampu saya mengimpikan gitu, ya, tetapi tidak mengapalah, ya, supaya kita menghayati betapa besarnya Ramadan, lalu kita berjaya menjalani bulan Ramadan dengan, ya, baik, dengan wajar, maka kita hayatilah maksud jiwa hadis ini, iaitu hargailah Ramadan, ya, walaupun cuma sebulan, bukan sepanjang tahun, tapi kita, ya, garap dan isi dia dengan penuh, ya, banyak amal-amal kebaikan. Dan kita pun tahu, ya, dalam hadis yang popular Abu Hurairah bercerita, ya, walaupun hadis ini, ya, riwayatnya tidaklah ke tahap yang sahih, ya, tapi hasan, ya, Tirmizi dan Al-Hakim meriwayatkannya. Apa ceritanya pada malam Khamis nanti, menjelang Khamis malam Jumaat, ya, 24 April nanti akan berlaku satu peristiwa besar yang mana disebut dalam hadis ini, idza kana awwalu lailatin min syahri Ramadan, bila menjelang malam pertama bulan Ramadan, suddifati syayatin. Hadis ni sangat popular, dibelenggu semua syaitan-syaitan, tak kira, wa maraddatul jin, dan juga jin-jin, ya, kepala-kepala jin, jin-jin yang meracau, yang mengajak manusia kepada kejahatan ini. Wa ghulliqati abwabun nar, wa ghulliqat abwabun nar, ditutup semua pintu neraka, falam yuftah minhal bab, digambarkan lagi betapa suasananya, satu pintu pun Allah tak buka. Wa futihat abwabul jannah, dibuka semua pintu syurga. Apa maknanya? Welcoming manusia. Falam yughlaq minha bab, satu pintu pun Allah tak tutup. Menggambarkan biasa, ya, kalau kita buka kedai, kita buka semua kedai, itu maknanya apa? Perasmian, kita nak ajak orang semua datang. Satu pintu pun tak buka, tutup, ya, sebab apa? Nak mengajak kita. Artinya dalam bulan ini Allah tak mahu siapa pun tercalon masuk dalam neraka. Dan dalam bulan ni, marilah kita mencalonkan diri kita untuk layak masuk ke dalam syurga. Itu gambaran dan fil hadis ni sebenarnya, ya. Wa yunadi munadin, dan hadis ni pun kalau nak kuliahkan satu kuliah, tapi kita ambil sepintas lalu saja. Ya, dan ada pula malaikat yang berseru, tak cukup pintu syurga Allah buka, pintu neraka Allah tutup, setan semua kena ikat, jin semua kena tambat. Ada malaikat tu pula tengah panggil, wa yunadi munadin kulla lailah, setiap malam Ramadan. Ya, ada malaikat yang berseru, ya baghiyal khairi aqbil, wahai orang-orang yang mahukan kebaikan, tampillah, muncullah. Subhanallah. Tengok lafaznya, ya baghiyah, wahai orang-orang yang teringin nak buat baik. Sebab tu tuan-tuan, siapa yang dalam Ramadan ada tercetus sedikit je dalam hatinya nak buat baik, nak pergi surau dululah, sekarang tak boleh, ya, nak baca Quran, nak sedekah, subhanallah, dia dibantu. Mana tidak dibantu? Malaikat panggil, setan dah tak ada nak asut, nak mengatakan jangan buat. Pintu syurga dah dibuka, rasa perasaan hati terhadap kebaikan tu dah membuat-buat. Subhanallah. Wa ya baghi syarri aqsir, wahai orang yang mahu lagi berbuat jahat, aqsir, berundurlah. Ya, berundurlah, nyuruklah. Subhanallah, ya. Kalau kita bayangkan cerita hadis ni, artinya ada satu conclusion yang kita dapat. Artinya dalam bulan Ramadan biasanya akan tercetus banyak kebaikan pada setiap pribadi Muslim. Semua orang akan melakukan banyak kebaikan. Sebab apa? Puncanya sebab hatinya teringin buat baik dan tak ada gangguan. Dan andai kiranya, tuan-tuan, dalam bulan Ramadan nanti, ya, ini pesan sebelum Ramadan ni, sebab kalau dah masuk Ramadan, ya, kita akan melakukan watak itu, ya, supaya kita beringat ni, bila masuk bulan Ramadan tak tercetus, tak berlaku apa kebaikan dalam kehidupan kita. Ya, contohnya nak baca Quran pun tak ada. Ya, sembahyang sunat pun tak ada. Tarawih pun macam tu lah. Duduk rumah, buka puasa isap okok sampai duduk beranda, melengung, main handphone sampai tak ada kebaikan langsung. Artinya dalam hati kita teringin pun tak ada nak buat baik sebenarnya. Ya, dalam bulan Ramadan, siapa yang gagal mencetus apa-apa kebaikan dalam hidupnya, artinya dalam hatinya teringin pun tak ada nak buat baik. Sebab malaikat tu seru. Ya, ya baghiyal khairi, wahai yang inginkan kebaikan, aqbil, muncul, tampillah, datanglah. Dan bila tak muncul, tak tampil orang-orang yang melakukan kebaikan ini,
dia berpunca dari hatinya langsung memang tak inginkan kebaikan. Wala'iyatubillah. Moga-moga bukan kita, tuan-tuan. Sebab kalau dah tak teringin pun nak buat baik, memang tak akan buat baik. Ya, sebab dah ingin buat baik pun kadang-kadang tak berjaya nak buat baik. Jadi sebab itu kalaulah berlaku satu perkara yang malang sangat dalam hidup kita, iaitu tak teringin buat baik, maka kita bimbang, ya, kita bukan siapa-siapa lagi di bulan Ramadan. Ya, subhanallah. Ya, sebab tu ada satu lagi potongan hadis yang menyebut betapa man hurima khairaha faqad hurim. Siapa yang terhalang kebaikan dalam bulan ini, maka benar-benar dia jadi orang yang celaka, terhalang dari rahmat Allah Subhanahu wa taala seluruhnya. Hadis riwayat Ahmad, Nasai, Al-Baihaqi. Ya, begitulah. Kita pun tahu pulang keampunan yang sangat besar. Maka sebab itulah kita digesa untuk melakukan sesuatu sebelum datangnya Ramadan. Dengan perkenalan kita dengan bulan Ramadan yang penuh barakah ini, mari kita lakukan sesuatu. Dan kita kena bersegera. Ya, wa ajiltu ilaika rabbi litarda. Aku bersegera, bergegas kepadamu wahai Tuhan, supaya engkau redha pada kami, supaya engkau redha pada aku, ya Allah. Dalam surah Taha ayat 84 ini dibicarakan bagaimana kita kena bergegas untuk melakukan sesuatu. Tak boleh dah, memang tinggal masih berbaki 13 hari, tapi perlu kita lakukan sesuatu. Ini gambaran lain dalam satu nasyid, ya, saya nak menasyid sikitlah malam ni, yang selalu berceramah aja. Kita digambarkan, ingat saya masa saya sekolah menengah dulu ada nyanyian lagu ni, saya nak nyanyi sikit, sedap tak sedap tu nasib lah. Gambarannya diceritakan tentang bulan Ramadan ini dalam, ya, hadis, dan kemudian diterjemahkan, ditulis dalam bentuk nasyid. Bulan Ramadan, bulan yang mulia, bulan rahmat dan bulan berkat, bulan kebajikan, pahala berganda, bulan keampunan, doa diterima, bulan keampunan, doa diterima. Itulah hakikat Ramadan. Bulan Ramadan, pintu neraka ditutup, mereka yang diazab kubur direhatkan, iblis dan syaitan kakinya dirantai sebagai memuliakan bulan Ramadan. Berlumba-lumbalah mencari keredaan, puasa di siangnya menghidupkan malam. Banyakkanlah doa, lebihkan sedekah, kawallah diri daripada dosa-dosa. Banyakkanlah doa, lebihkan sedekah, kawallah diri daripada dosa-dosa. Ramadan, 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 bulan rahmat. Itu dia pesan pertama kita, supaya kita kenal tentang Ramadan. Ya. Yang kedua, pesan kita tentang nak menyambut Ramadan ni, khususnya dalam PKP ni, kita kena ada niat, tuan-tuan. Niat apa? Niat untuk menjayakan bulan Ramadan. Sebab, ya, orang beriman ni dikira dengan niatnya. Kadang-kadang disebut, niatul mukmin ablaghu min amali. Niat orang mukmin itu lebih sampai, lebih baik daripada amalnya kadang-kadang. Sebab kita pun diberi pahala hanya dengan niat. Ya, dalam hadis yang kita sama-sama maklumi bahawa dengan niat kita diberi pahala. Agaknya kenapa? Saya suka berbicara tentang perkara itu. Sebabnya dalam agama kita ni, bila mana kita berniat saja untuk melakukan kebaikan, artinya kita dah buat satu allocation, peruntukan, ya, ruang, masa ataupun tempat untuk melakukan kebaikan. Dengan sendirinya, bila dah ada perancangan untuk melakukan satu kebaikan, niat untuk melakukan kebaikan, perancangan atau niat untuk melakukan kejahatan dah tak ada tempat. Dan kerana itulah kita diberi pahala. Ya.
Sebab itu Imam Ahmad Ibn Hanbal pernah berpesan kepada anaknya dalam satu wasiatnya. Dia kata, ya bunayya, ya anwil khaira fa innaka la tazalu bi khairin ma nawaital khair. Wahai anak-anakku, dia kata, ya, niatlah benda yang baik. Sesungguhnya engkau masih dalam kebaikan selagi mana masih ada engkau niatkan benda-benda yang baik dalam kehidupan kau. Jadi ini pentingnya niat, ya. Jadi dengan niat kita tahu, ya, dengan niat perkara-perkara yang sunat, ya, perkara-perkara yang mubah yang harus akan jadi ibadat, jadi adat, ya, dan adat akan jadi, ya, ibadat. Sebab itu penting, ya, tahawwalul mubahatu ila ta'at wal 'adatu ila qurbat, ya. Tahawulul mubahat dengan niat adalah niat tu merubah benda-benda yang harus untuk jadi amal taat dan juga merubah yang adat tu untuk jadi ibadat. Maka sebab itulah, ya, contohnya kita mandi, hari-hari kita mandi. Tapi mandi tanpa niat nak membersihkan diri untuk, ya, pergi bekerja ataupun niat mandi wajib, mandi hari Jumaat, hari raya dan sebagainya, maka dia jadi adat biasa. Tapi bila mana ada sedar niat dalam hati, ya, ini aku buat kerana ini dan ini, maka itu dikira berpahala dan itulah dia kepentingan niat dalam hidup kita. Dan rupanya niat ni boleh dipelbagaikan dalam satu amalan, dalam beberapa perkara lah. Contohnya Imam Nawawi sebut, ya, ketika membicarakan tentang, ya, perkara fardu boleh diniat dengan perkara sunat. Ya, antara contoh-contohnya, salah satu kumpulan niat yang boleh digabungkan ini dalam Al-Majmu' juz 1 halaman 325 ini menyebut lau ahrama bi salatin, ya, kalau seorang tu bertakbiratul ihram dan dia niat dengan satu niat yanwi bihal fard, ya, dia niat untuk sembahyang fardu, wa tahiyatul masjid, dan niat bersama itu juga kerana memuliakan masjid, artinya dia belum sembahyang tahiyatul masjid, sahhatu salatuh, ya, maka sahlah salat fardunya, dan kedua-dua solat itu wa hasalalahul fardu wa tahiyat jami'an, maka terhasillah untuk dia dua pahala solat fardu dan pahala, ya, tahiyatul masjid secara bersama. Namun ini ada perbahasan, ya, ada perbahasan tentang ada benda yang harus, ada benda yang tak harus untuk kita lakukan gabungannya. Tapi nak ceritanya umat Muhammad ni dengan niat dia dibantu. Subhanallah. Jadi apa sebenarnya kita nak niatkan tentang Ramadan ni? Tuan-tuan, dalam bulan Ramadan kena ada niat. Tadi tu, bila tak ada niat, ya, untuk melakukan apa-apa sesuatu, maka kita akan merentasi hari-hari menjelang Ramadan ni tanpa persiapan. Dan bila masuk Ramadan, kita tak tahu apa yang sepatut dan wajar kita lakukan. Dan terbiarlah kita dalam kekosongan, menjalani hari biasa yang kita tahu besok hari petang ni nak buka apa, malam ni nak makan apa. Subhanallah, itu bukan puasa, ya, yang sepatutnya kita jayakan, ya. Yang kita pun tak tahu, mungkin tahun ni tahun terakhir kita berpuasa dalam suasana begini, ya, dan umur kita tak panjang dan inilah Ramadan kali terakhir kita, sedangkan peluang ni peluang keampunan. Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, itu yang paling mahal dalam hidup kita. Allah ampunkan semua dosa kita, ya, dengan berpuasa, ya, tapi dengan syarat ada iman. Ihtisab, apa dia ihtisab? Ihtisab tu muhasabah lah. Muhasabah tu apa? Berkira, masa kita kira, bukan semua main handphone, ya, main game, tak sudah-sudah, itu tak ada ihtisab. Sebab ihtisab asal katanya hisab dia. Kira lah agak-agak lah main game sampai 3-4 jam, ya, sembahyang asar pun dah sambung dengan maghrib, ya, sampai waktu berbuka puasa. Itu bukan berpuasa yang muhtasibin. Jadi hati-hati, ya. Dan kerana itulah, ya, dalam bulan Ramadan, apa yang saya maksudkan dengan niat? Niat, ya, sebagaimana takrifan asal niat kita kena tahu, ya. Apa dia niat? Ya, kalau dalam mazhab Syafi'i merumuskan bahawa niat itu qasdu syai' muqtarinan bi fi'lih. Ya, kesedaran hati untuk melakukan sesuatu, tumpuan tujuan hati untuk melakukan sesuatu, muqtarinan, disertakan dengan buatnya. Jadi bila dah niat, kena rancang, kena ada tindakan susulan, ya. Malah kalau niat tanpa tindakan, dalam bahasa fiqh kita panggil al-azimah atau azam sahaja, ya. Sebab itu Imam Nawawi menegaskan an-niyah ya al-qasdu ila syai' wal azimatu ala fi'lih, dan berazam merancang untuk melakukannya. Maka sesuai dengan, ya, Ramadan yang bakal menjelang ni, apa persiapan yang patut kita lakukan? Antaranya adalah, ya, kita pastikanlah ada suasana Al-Quran. Syahrul Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran, bulan Al-Quran ni. Maka tindakannya, saya bagi satu cadangan lah, bahawa setiap kita kena pastikan, sebab kita Ramadan dalam rumah tahun ni,
Ibu-ibu, ayah-ayah, tolong pastikan si anak ada Al-Quran. Al-Quran dalam handphone, tak jadi. Yang itu tak jadi. Nanti kawan di mesej masuk kacau. Tak, kena ada mushaf Al-Quran. Mushaf Al-Quran yang memang kita beri. Kalau perlu beli apa? Abah boleh beli lauk, ya, boleh pergi kedai, beli mana-mana, pergi keluar sekejap cari Al-Quran, dan kalau boleh hadiahkanlah. Ya, setiap anak tu dengan satu Al-Quran baru agar mereka hargai. Tulis kat sini hadiah ingatan penuh kasih dari ayah sempena Ramadan 1441 Hijrah PKP, ya, 2020, ya. Moga jadi ingatan yang peranjangan untuk kita. Dan ingat, setiap kali anak kita baca Al-Quran dengan Quran yang kita hadiahkan, kita dapat buat, tuan-tuan. Ini benda mudah yang kita buat. Dan Al-Quran bukan mahal. Sebab apa saya kata kena beli Al-Quran atau peruntukkan? Kalau dah ada Al-Quran dalam rumah tu, bagi-bagikanlah. Okey, tak perlu beli baru, kan? Sebab kita fikir nak beli telur, nak beli beras je sekarang ni. Sedangkan makanan rohani pun kita kena beri agar ada energi untuk jadi hamba Allah sepanjang bulan Ramadan. Tolonglah peruntukkan si anak ada Al-Quran masing-masing yang kita catat harapan dan niat hati kita pada Al-Quran tersebut, agar mereka menghayati dan agak ingat, ya, pahala Al-Quran terlalu besar, ya, sekalipun telah berlalu Ramadan atau dalam bulan Ramadan, satu pahala, satu huruf, ya, menjanjikan 10 gandaan. Sampai Rasulullah explain, aku tak kata alif lam mim itu satu arif, satu huruf 10 pahala, lam satu huruf 10 pahala, mim satu huruf 10 pahala. Subhanallah. Dan saya, tuan-tuan, pernah buat perkiraan, ya, pernah kira dalam satu muka surah Al-Quran, tuan-tuan ingat satu ada berapa huruf, kakak? Tuan-tuan pernah kira? Dalam satu lembaran, bukan lembaran, satu safhah muka surat, cakap Arab pula dah, ya, satu muka surat Al-Quran itu tak kurang ada 400 hingga 500 huruf. Subhanallah. Kalilah dengan 10. Tak kaya baca. Dan modalnya berapa lama, tuan-tuan? Untuk baca satu muka surah Al-Quran yang kita berkira sangat masa dengan Tuhan. Nak baca Al-Quran, subhanallah, payahnya. Apa benda yang kita kedekut sangat, tuan-tuan? Kalau kita mati, semua orang mati nak balik syurga hanya nak baca satu ayat Al-Quran je, tuan-tuan. Jadi kita yang ada peluang ni, subhanallah, ya, subhanallah. Tolonglah hargai dan didiklah anak-anak kita dalam bulan Al-Quran ni untuk hargai Al-Quran, untuk dia kenal Al-Quran, untuk dia faham tentang hakikat Al-Quran. Betapa satu huruf 10 pahala. Mana ada benda dalam dunia ni satu dapat 10, tuan-tuan? Tak ada. Al-Quran dia janjikan untuk kita. Subhanallah. Saya sebut alif lam mim pun dah 30 pahala. Yasin 30. Tak apalah, kalau nak buat lawak pun bacalah. Ya, apa kita Fatihul Suar tu. Muka-muka surah Hamim, Tasin, Mim dan sebagainya. Bacalah. Ya, tapi takkan begitu je. Kita didik agar mereka, ya, bila dah ada Al-Quran, wujudkan pula suasana membaca Al-Quran. Dan kena bermula dari kita. Kalau kita suruh je anak kita tak baca, tak jadi. Dan sebaiknya dalam musim-musim begini, kita bercuti ataupun tak boleh ke mana-mana ni, dia ada waktu-waktu yang kita jadualkan. Di samping kita galakkan mereka membaca tilawah secara bersendirian, kita sepatutnya ada waktu-waktu yang kita programkan bertadarus bersama. Sebab itu waktu tadarus, ya, wazan mufa'alah. Tadarasa, ya, tadarasu maksudnya saling belajar. Ya. Sebab tu kena tegur. Sebab tu kena ditegur. Dan siapa yang tak boleh tegur, dia tak bernama tadarus lah. Kita kat masjid Rasulullah kan ada geng-geng, ya, otak-otak yang baju. Yang kita tegur 2-3 kali balik, besok tak datang lah. Memang tak. Dah, kalau tak tegur, tak bagi input, tak ada tazkirah, tak ada sedikit penerangan tentang ayat itu bukan tadarus namanya. Ya, itu tilawah sahaja. Jadi semua kita kena bertadarus, sebab sunnahnya bertadarus. Saya cadangkan ada jadual masa. Kalau anak kita memang selepas subuh, ini cerita realitinya, susah untuk berkumpul, ya, sambung tidur dan sebagainya, kita mula pukul 10. Ambil masa sejam. Tak mampu, mula setengah jam dulu. Kemudian lepas asar sekali lagi, kan? Dan insya-Allah kalau diprogramkan 1 jam sehari akan tamatlah 1 juzuk untuk terus keluarga. Sebab tu saya kata perancangan tadi, betul kan niat kita? Sebab malaikat panggil tu, ya baghiyal khairi aqbil, wahai yang mahukan kebaikan, muncullah, tampillah. Tapi tak muncul sebab apa? Tak pernah teringin pun nak tengok ada suasana keluarga kita baca Al-Quran. Tak ada, tuan-tuan, tak terasa. Ya? Tuan-tuan tak teringin besok kita dah mati, anak kita pelak warisi amalan tu. Dan tuan-tuan ingat, Nabi pesan, man dalla ala khairin ka fa'ilih, alladu ala akhirin, man dalla ala khairin falahu mithlu ajrin fa'ilih. Ya, siapa yang memulakan satu petunjuk pada amal-amal kebaikan dan terus diamalkan, untuknya setiap pelaku amal tu untuk dipahala.
Esok kita kat kubur tuan-tuan, anak cucu kita, cicit kita tak pernah jumpa pun dibaca Al-Quran, tapi kita yang memulakan warisan indah ini, kita dapat pahala. Kena berani. Kena berani, ya. Man sanna sunatan hasanah. Ya, Nabi pesan siapa yang mulakan satu sunnah yang baik, ya, falahu ajraha, untuk dia pahala amalan tu, ya, dan pahala amal orang-orang yang selepas yang melakukannya, kerana kita pemulanya. Subhanallah. Kena berani mencetuskan satu benda yang baru. Buatlah, ya, Al-Quran. Dah pastikan si anak jangan share, jangan tukar-tukar, biar dihargai. Kalau boleh yang cantik. Saya pernah cakap dulu, kalau anak kita suka warna purple, kita belikan yang Quran cover warna purple. Yang suka warna pink, kita bagi warna pink. Yang suka warna merah, kita bagi warna merah. Ya, yang kita warna hitam, tak apa, kan? Kita kalau otak-otak ni bacalah Quran yang besar, yang jelas nampak. Begitu. Itu yang pertama dan kedua. Ya, pastikan anak kita ada mushaf sendiri, dan kemudian jadualkan waktu untuk baca secara bersama, dan galakkan untuk baca secara bersendirian juga dalam waktu-waktu yang lain. Programkan. Dan mulakan dengan yang ringan. Artinya janganlah duduk sampai 3 jam, lepas tu tak datang, tak apa. Ya, cukup setengah jam, 1 jam. Dan kita disiplin. Kita bagi masa untuk anak kita main handphone, main game. Jangan tak bagi, tak nak sabar. Tak jadi. Realiti hari ini memang macam tu. Yang kita sekarang ni nak mencetuskan satu suasana yang wajar, yang dalam keluarga kita dalam musim-musim sebegini, khususnya dalam bulan Ramadan. Yang keduanya, kena wujudkan ada surau lah kat rumah. Surau yang memang kat situ. Ruang tamu mungkin, ya, yang mana kita itu mungkin ada TV, tapi ketika kita, ya, beribadah, ruang TV itu tak nyala lah. Ruang tamu kita lah kena ada. Dan jangan semua orang dengan ruang masing-masing, tapi itu eksklusif. Dalam Ramadan nanti kita tahu, oh, sini surau kita. Supaya kat situlah nanti ada anak yang nak duha, kan, malam-malam nak bertahajud, dan kena wujudkan nak baca Quran, dan ada waktu-waktunya yang memang dia beroperasi secara, ya, 100% sebagai surau. Berbuatlah satu, tuan-tuan. Percayalah Allah bantu kita, ya. Dan memang itu pun Rasulullah pun ada ruang solat khas dalam rumah baginda yang walaupun begitu sesak sempit. Kita mungkin kita alasan sempit, ya, tapi macam itulah. Kalau nak gigi sempit, rumah kita tak sesak rumah Rasulullah yang atapnya boleh dicapai. Nak sujud pun terpaksa alihkan kaki orang yang Aisyah tengah tidur. Maka berbuatlah satu, ya. Dan yang ketiga pada saya dalam Ramadan ini juga bersama dengan azam kita, kena merencana ada solat tazkirah, ya. Sebab jiwa manusia ni, kita ni, kalau tak ada pesan-pesan ingatan tentang kebaikan, walaupun benda tu dah ada, tak diulang, ya. Sebab tu namanya tazkirah, peringatan. Bukan taklim ni baru, dia tazkirah, peringatan. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Beri manfaat sebab manfaatnya besar. Ni saya cerita dengan tuan-tuan ni bukan tak tahu pun, tuan-tuan tahu, tapi terpaksa kita cerita baru sebab kita manusia. Manusia ni hakikatnya memang nama dia nisyan, ya. Dia bersama dengan al-insan la yusama illa binisyani. Manusia ni tak nama manusia kerana kelupaannya. Jadi kita lupa diperingatkan di realiti itu. Jadi kena ada slot tazkirah. Yang mampu menyampai. Tak mampu baca buku banyak, bang, ya, buatlah preparation sikit. Ambillah sepotong 2 hadis, dan bapa yang baru nak memulakan tu bacalah. Tak pun gilakan anak, ya. Ingat kita masa sekolah dulu, kan kita ada slot-slot yang cikgu kita, awak kena pula bagi kuliah lepas ni atau bagi tazkirah. Yang tu jadi ustaz ni, ya, sebab pernah cakap, ya, bukan nak jadi ustaz sangat pun, kurang-kurang kita mencetuskan suasana watawasau bil haq, pesan benda baik, ya, watawasau bis sabr, pesan dengan sabar. Benda agama ni kena ada dalam kehidupan kita sebagai seorang muslim, ya. Itu pesan kedua saya, ya, dalam bulan Ramadan nanti. Pastikan kewujudan tu. Pertama tadi apa? Ada Al-Quran si anak kita, dan ada waktu untuk dibaca secara bersama, bertadarus. Yang kedua, wujudkan surau di rumah kita. Di situlah kita berjemaah, dan di situlah ruang-ruang kita beribadah, dan ruang tu mestilah eksklusif sedikit, ya, ada sejadahnya yang agak cantik. Usahakanlah. Dan ingat, persiapan itu adalah wajar, dan dia akan mengundang suasana indah dalam ibadah kita sepanjang Ramadan. Yang ketiganya, ya, kita kena adakan slot ruang untuk bertazkirah untuk anak-anak kita, ya. Siapa nak, mungkin kita boleh didik anak kita bercakap dalam masa ini, ya. Jadualkan agak anak, Zuhur ni, Asar ni bagi tazkirah minit. Itulah, kan, tuan-tuan, ya. Kalau kita tak memulakannya, kita rugi sebenarnya, ya. Sebab kita bapa ni dalam usia anak-anak yang masih duduk dengan kita boleh arah. Dan banyak arahan kita yang baik sepatutnya boleh mencetuskan kebaikan, memulakan kebaikan dalam hidup mereka.
Tapi kalau kita biarkan mereka dengan kelekaan, dengan handphone sepanjang masa, subhanallah, kesian mereka tuan-tuan. Ya. Dengan apa yang mereka buat ni semua kelekaan, tak ada Al-Quran, tak ada tazkirah, tak ada pengisian, tak ada solat berjemaah. Apa yang kita harapkan anak kita akan jadi nanti selepas kematian kita? Ya. Itu yang kedua. Yang ketiganya, ini agak benda yang besar sikit. Ya, menjelang Ramadan, kita kena clear, tuan-tuan. Clear apa? Ya, jiwa manusia ni dia perlu dibersihkan. Ya, dia untuk menerima benda yang baru, dia kena dibersihkan. Ya. Sebab itu Allah pernah sebut dalam Al-Mutaffifin ayat 14, Allah kata kalla bal rana ala qulubihim, kalla bal saktahan rana ala qulubihim ma kanu yasbun. Ya, sekali-kali jangan begitu, bahkan telah karat ya ke atas hati-hati mereka terhadap dengan dosa-dosa yang apa yang mereka telah lakukan. Hati kita ni jadi karat ya, dan bila dah karat ya, ilmu tu cahaya, hidayah tu cahaya. Bila benda karat, cermin kalau dah karat tak mantulah cahaya. Satu artinya sebelum masuk Ramadan kita kena datang balik dengan Tuhan, declare ya, menyatakan kehambaan kita, taubat dan beristighfar, kena ulangi. Duduklah sekejap lepas solat tu, istighfar tu penuh rasa, bukan astagfirullahalazim dengan skrip biasa, tapi astagfirullahalazim, aku mohon padamu ya Allah ya keampunan, Engkau Tuhan yang maha besar maha agung. Begitu ya. Sebab apa? Orang-orang yang berdosa ini dia sebenarnya resah ya. Kita kalau pakaian kita kotor, kita nak duduk di satu tempat yang selesa pun kita tak selesa ya. Sedangkan orang-orang yang membersihkan diri itu artinya dia menyediakan diri untuk selesa berada dalam suasana kebaikan ya. Sebab tu Allah nyatakan jelas dalam ayat 222 Al-Baqarah. Selalu kita dengar ayat ni, innallaha yuhibbut tawwabin. Allah cakapkan Allah suka sangat orang yang banyak bertaubat, bukan taibin ni. Sebab manusia ni dia tak boleh jadi taib saja, dia kena jadi sampai peringkat tawwab. Tawwab ni mengulang taubat banyak, istilah mubalaghah tu kan. Jadi banyak, sebab kita banyak dosa. Sewajarnya padam dosa dengan banyak bertaubat. Wa yuhibbul mutatahhirin, dan Allah sayang dengan orang yang membersihkan diri. Membersihkan diri ni yang zahir dan batin. Ya, bersih yang zahir dengan taharah tahiriah kita lah. Bersihkan diri daripada najis, daripada kotoran, daripada hadas kecil, hadas besar. Itu semua kita bicarakan. Begitu juga membersihkan jiwa dan roh kita daripada kotor dosa dengan taubat dan istighfar. Ya, subhanallah. Ya, dosa dan maksiat ini merupakan penghalang untuk kita tenang dalam beribadah dan untuk kita dapat sesuatu yang boleh mendekatkan kita dengan Allah Subhanahu Wa. Itu je penghalangnya. Ya, tuan-tuan tahu sebab apa seorang tu tak betah untuk duduk seketika untuk berzikir lepas sembahyang? Sebab dosa. Itu je. Kita pun tak boleh baca Al-Quran 5 minit pun rasa dah macam nak pitam. Sedangkan main handphone 2 jam tak rasa apa-apa kan. Baca Al-Quran 5 minit macam nak pitam sebab apa? Dosa. Itu je. Allah tak bagi ya orang-orang yang ada karat-karat kotor dosa untuk bermesra dengan watak-watak kehambaan. Ingat saya ya pada doa Nabi Sulaiman ketika mana dia minta kurnia Allah Subhanahu Wa Taala ya, dalam surah Sad ayat 35, apa dia kata? Qala rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Rabbighfirli disebut, ya Allah ampunkan aku. Sebenarnya dia bukan saja nak minta ampunan, tapi sebelum dia minta satu benda yang besar, dia nak minta apa? Mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, satu kerajaan anugerah yang besar yang kau tak beri lagi pada orang selepas aku. Tapi sebelum tu dia mula dengan apa? Rabbighfirli dulu, tuan-tuan. Kita nak minta anugerah, dapat jadi hamba Allah yang taat, ya, dapat bersolat banyak, dapat bersedekah, dapat melakukan amal sunat, dapat baca Al-Quran, dapat mengkhatamkan Al-Quran. Maka ada gangguan sebenarnya. Ya, anugerah tu lebih besar daripada kerajaan apa yang Nabi Sulaiman dapat. Tapi nak ceritanya step hamba ni bila mana nak dapat satu anugerah besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dia kena bersihkan diri. Qala rabbighfirli wa habli mulkan. Ya Allah ampunkan aku, kemudian barulah beri pada aku ya kerajaan itu yang aku harapkan. Subhanallah. Jadi keperluan sebenarnya kita mengharapkan Ramadan kita selesa dengan amal-amal yang bertambah, dengan tarawih yang boleh kita kerjakan, tidak 28 pun ada, bukan 2 tuan-tuan. Tarawih bukan 2 rakaat ya, sekurang-kurangnya 8 rakaat ya, berwitir, bertahajud dengan Al-Quran. Itu semua tak mungkin kita boleh lakukan bersama dosa-dosa yang
ya, menyelubungi diri kita, ya, menyelimuti diri kita, mengotori jiwa kita. Kita tak boleh, ya. Jadi karat dosa itu kena dibersihkan dengan istighfar dan taubat. Istighfar apa? Istighfar maknanya mohon ampun. Taubat apa? Taubat itu penyataan kekesalan dalam hati kita dan keazaman kita untuk tidak ulangi dosa tersebut. Itu dua benda yang berbeza. Sebab tu kita kata astaghfirullahalazim. Ma gemuk ke? Itu jadi bicara pula kan. Saya tak nak bicara yang tu. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atau hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang lepas istighfar ada di hujungnya kita kata wa atubu ilaih. Aku bertaubat, aku kembali taat padanya, maksudnya ikrar tu. Jadi kena ada dua benda, ya, yang kita kena buat. Sebab kalau istighfar aja minta ampun, nanti buat balik. Sebab tu kena ada taubat. Dia pengikat, penambat, ya, janji setia kita dengan Tuhan supaya jangan sekali semua. Dan Allah tak kisah pun kalau berlaku, ya, tambatan tu terputus ataupun terlelai semula kita melakukan dosa. Subhanallah, ya. Ada satu hadis yang mengingatkan kita bagaimana seorang sahabat berkata pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, adakah dosanya akan diampunkan selepas dia melakukan dosa kalau dia bertaubat, kalau dia beristighfar, ya. Maka Rasulullah kata, ya, dosanya akan diampun, yumha, kata Rasulullah. Ya, kalau dia ulang taubat tu, dosa tu, apakah dosanya akan dicap? Yuktab, kata Nabi, akan ditulis semula. Kemudian dia kata, kalau aku bertaubat ya Rasulullah, adakah dipadam dosaku? Yumha, kata Rasulullah, dipadam. Kemudian kalau aku buat dosa lagi, ya, adakah ditulis lagi dosa? Yuktab, akan ditulis balik. Dengan nada yang sama, dengan intonasi suara yang sama, Rasulullah mengulang, ditulis, dipadam, ditulis, dipadam. Sampai lelaki ni pun jadi something ni, ya. Akhirnya bila dia tak puas hati dengan Rasulullah, dia kata, ila mata ya Rasulullah, ya, boleh Allah ampunkan kita. Sampai bila Allah sedia mengampunkan hamba-Nya kalau wasik macam itu je gaya hidupnya, buat taubat, buat taubat, buat taubat, Allah padam, ya, tulis, padam, tulis dosa kita. Akhirnya bila ditanya begitu, Rasulullah bagi conclusion yang sangat indah. Apa dia? Apa kata Rasulullah? Innallaha la yamillu minal maghfirah hatta tamillu minal istighfar. Sesungguhnya Allah tak pernah jemu pun untuk bagi ampunan, sehingga kamu sendiri yang nanti akan jemu untuk mohon keampunan. Allah bagi maghfirah tak ada. Kita yang nak istighfar, minta ampun. Istighfar tu maksud mohon ampun. Kita yang jemu, betul tak? Kita yang malas nak minta ampun, kita yang tak minta. Malam yugharghir, kata Rasulullah, selagi mana senyawa belum ditenggorokan. Selagi mana kita berkehidupan, masih kita masih diterima untuk, ya, mendapat keampunan Allah Subhanahu wa taala. Maka, ya, cerita kita menjelang Ramadan kita kena clear supaya kita betah untuk jadi hamba Allah dalam suasana PKP lagi lah. Kita tak boleh keluar. Tak ada bazar Ramadan yang selalu kita curi masa kita nak pergi setengah jam je tengok 2 jam ronda bazar Ramadan. Ya, Quran tak ada terus petang dah tak join dah. Tak apa, kerana tak ada. Dan kita tak ada kekuatan untuk merayakan Ramadan sebagai hamba Allah kalau kita tak ada pembersihan jiwa dengan taubat dan istighfar. Itu kepentingan ketiga. Dan kepentingan keempat, maksud isyak apa, dapat sikit lagi tuan-tuan, ya. Dan kalau kita tengok kepentingan istighfar ni, ya, sikit lagi sebelum saya masuk yang keempat, yang terakhir tu. Perasan tak? Ketika malam Lailatul Qadar yang kita dijanjikan untuk pengkabulan doa yang banyak. Dan Aisyah tanya Rasulullah, kalau aku temu dengan Lailatul Qadar, aku nak buat apa? Rasulullah ajar benda satu je, tuan-tuan. Ya, doa Allahumma innaka afuun karim, ya Allah, engkau Tuhan yang pemadam dosa. Afu tu padam, ya, dosa, cerita dosa langsung tak ada. Karim, lagi maha mulia, maha pemurah memberi kurnia. Tuhibbul afwa, engkau sukakan keampunan, fa'fu anni, maka maafkanlah aku. Padamlah dosa-dosa aku, Allah. Malam itu Qadar yang minta apa pun dapat. Rasul minta satu je. Sebab apa, tuan-tuan? Sebab, tuan-tuan, bila tuan-tuan dapat ampunan Allah, dapat clearance dosa ni, kita dapat semua benda. Tapi kalau kita sangkut dosa banyak, yang minta macam-macam yang lain, Allah boleh bagi, tapi belum tentu dengan bersama rahmat dan kasih-Nya. Yakinlah dengan kenyataan ini, ya. Dan buktinya daripada doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi tak doa yang lain walaupun berpeluang doa yang banyak. Ya, tapi Rasulullah hanya berdoa minta ampunan saja. Sebab siapa yang mendapat ampunan, sesungguhnya dia telah mendapat segala-galanya. Tapi siapa yang tak dapat ampunan, dia berarti kehilangan macam-macam benda dalam hidup dia. Okey, yang keempat, pesan terakhir saya untuk
malam ini, ya, sebelum kita menjalani bulan Ramadan yang dalam realiti PKP ini, maka kena banyak-banyak doa. Subhanallah, kena banyak-banyak doa. Doa ni sebenarnya sangat penting, sebab seorang yang doa dengan Allah Subhanahu Wa Taala dia dekat dengan Allah. Apa maksudnya? Seorang yang berdoa artinya dia meminta, dia mengaku dia lemah, dia tak boleh dapat melainkan dengan bantuan yang didoakan. Dan seorang yang berdoa sebenarnya dia sedang melakonkan watak hamba, dan itulah yang benda yang sangat disenangi, disukai, diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan orang yang tak mau berdoa artinya orang yang sombong, angkuh, aku tak perlu bantuan Tuhan, aku tak perlu apa yang Tuhan nak bagi. Begitu. Sebab itu doa ni, ya, dia jadi mukhul ibadah, kata Nabi. Ya, fokus kepada ibadah. Penuh rasa. Orang berdoa dia merasakan dia sedang, ya, menghadap Tuhannya. Tapi orang solat kadang-kadang dia tak rasa dia semayang, dia menghadap Tuhan. Apatah lagi amalan-amalan yang lain. Tapi orang yang berdoa bila sebut Allahumma, ya Allah, dia merasa dia bersama dengan Tuhan. Sebab tu mahal doa ni. Ya, dan bila masuk Ramadan, kita kena banyak berdoa. Sebelum masuk Ramadan pun, ya, sebelum ni pun banyak kita doa. Biarlah orang kata apa status doa tu pun, tapi dah jadi amalan kita pun. Allahumma barik lana fi Rajab. Rajabin ke Rajabah? Satu hal lagi Ustaz. Ya, tapi yang sabit bahawa Rajab ini dia ismun munsarif. Ya, Rajaba yurajibu, boleh ditasrifkan, boleh dipecah-pecahkan kalimahnya, maka dia menerima baris tanwin. Ya, sebaiknya kita baca dengan kaedah yang tepat. Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya, kalau begitu ada pendapat kata Rajabah pun tak apalah. Tuan-tuan jangan gaduh benda begitu, saya pun tak minat sangat. Ya, boleh saja baca dengan apa. Kalau tengok adik-adik yang riwayat Anas Rajabin lah. Dan berlalu pun Rajab, kita berada dalam Sya'ban, doa terus Allahumma barik lana fi ma baqiya min Sya'ban. Ya Allah, ya, berkatilah untuk aku apa yang masih berbaki dalam bulan Sya'ban ini. Dan yang lebih penting itu waballighna Ramadan, sampaikanlah kami ke bulan Ramadan ya Allah. Bulan ampunan, bulan rahmat, bulan keberkatan. Kan? Jadi apa maksud berkat, tuan-tuan? Sikit flashback balik. Saya suka berbicara tentang istilah-istilah agama supaya kita faham dan hayati. Itu je tujuan saya. Ya, bila kita kata barik lana, ya Allah berkatilah untuk aku, untuk makan pun berkat kan. Allahumma barik lana fi ma razaqtana, nak makan tu. Ya, sebenarnya berkat ni satu kalimah Arab yang maksudnya adalah satu kebaikan yang mencetus kebaikan yang lain yang banyak. Sebab tu orang yang hidupnya berkat, dia dapat satu benda, kebaikannya akan membiak. Kalau duit, ya, orang yang hidupnya berkat, dapat gaji banyak mana pun, banyak orang lain dapat nikmat daripada duit dia. Mak dia dapat, adik dia dapat, anak isteri selesa, kawan-kawan pun dapat. Tapi kalau tak berkat, dia pakai seorang pun tak cukup. Itu masalah kalau tak berkat. Jadi kepentingan berkat ni sangat perlu kita usahakan agar ada dalam kehidupan kita, dan perlu kita doakan banyak. Yang seorang yang makan dengan doa mohon keberkatan nanti Allah memberi, artinya selepas makan nanti berlakulah banyak kebaikan, rajin sembahyang, rajin baca Quran, ya, buat amal, tolong orang dan sebagainya. Itu maksud berkat. Ya, sebab berkat ni diambil dari kalimah Arab yang asalnya daripada al-birkah. Birkah apa dia? Telaga air tu. Sebab dulu orang Arab dia punya, ya, kehidupan dia itulah yang akan mencorak istilah-istilah dalam kepala dia orang. Sebab gambaran air dulu, ya, air telaga tu bila mana makin dia ambil airnya, dia akan mengeluar lagi banyak air. Siapa ada telaga dia tahu tu sifat telaga. Tapi telaga kalau kerekut, tak mau dia ambil air, disimpan, jadi pergi buta. Air jadi masam, busuk, tak boleh pakai. Begitulah berkat dalam kehidupan, ya. Berkat tak perlu banyak. Berkat sebab dia membiak dan berkembang banyak. Ya, jadi kalau siapa kahwin, ini berkat, walaupun seorang, banyak kebaikan dia dapat. Ya, kalau banyak lagi banyak lah. Ya, kalau 2, 3, kalau dan berkat jadi berkat, lagi banyak kebaikan dia dapat. Tapi kalau tak berkat, kahwin 4 pun huraga lah, lagi sana sini lah kau. Cerita kahwin lah ni, cerita Ramadan balik. Okey, itu cerita keberkatan. Ya, saya suka bercerita tentang keberkatan supaya kita dapat berdoa lah. Dan sabit daripada hadis riwayat At-Tabrani tentang doa juga, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, pernah berdoa menjelang Ramadan, Allahumma sallimni li Ramadan. Ya Allah, selamatkanlah aku, ya, untuk Ramadan. Sejahterakanlah aku. Sejahtera ni banyak, ya, sejahtera jiwa, badan, sihat dan sebagainya, ya. Dalam bulan Ramadan tu untuk kita persembahkan diri kita sebaiknya dalam bulan Ramadan.
wasallim Ramadan, dan sejahterakan Ramadan itu untuk aku. Watasallamhu minni mutaqabbal, dan terimalah ya Ramadan ini daripada aku dengan keadaan kau terima, dalam keadaan makbul. Ya, kalau dalam bentuk jamak kita doa Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadan lana wa tasallamhu minna mutaqabbilin. Moga-moga Allah terima kita dalam bulan Ramadan nanti. Ya. Dan ingat, bila seorang tu mula berdoa, Allah janjikan dia dekat. Bila dekat, banyak benda dapat. Orang dekat dengan raja, dia untung. Orang dia baik dengan menteri, orang menteri kenal dia, untung dia. Dan kita tak perlu mendekat banyak dengan makhluk-makhluk kalau kita boleh dekat dengan Tuhan. Ya, macam mana cara nak dekat dengan Tuhan? Allah sebut dalam Al-Baqarah jelas. Ya, ayat 186 seketika mana cerita tentang puasa kan? Lepas ayat puasa 184 185 tu, Allah cerita pula tentang betapa dekatnya hamba Allah ni bila mana dilakukan satu benda lagi dalam Ramadan. Apa dia doa? Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Subhanallah. Ya, bila hamba aku bertanya, ya, memohon ya kepadaku atau bertanya tentang aku, engkau kena jawab aku dekat. Dan ayat tu berlanjut dengan cerita doa tu, ujibu da'wata da'i da'an, aku pasti perkenankan doa orang yang berdoa. Apabila dia berdoa, tengok, apabila dia berdoa tu maknanya realiti perlakuan. Ya, kita kena berdoa idza da'an ni, ya. Sebab tu ada ya mutakalim tapi dia khatafkan tu. Apabila dia berdoa kepadaku, falyastajibu, maka hendaklah kamu semua menuntut pengkabulan kepada aku. Wal yu'minu bi, dan yakin dengan aku. La'allahum yarshudun, supaya kamu jadi orang-orang yang bijaksana. Cerita yarshudun ni pun jadi satu kuliah juga Rashidi ni. Ya, tapi kita nak cerita betapa dengan doa kita dekat dengan Allah. Dan kita perlu dekat dengan Allah supaya kita dapat banyak macam-macam dalam Ramadan. Dan antara usaha kita doa. Tuan-tuan perasan tak? Negara kita, ya, di ASEAN dan secara umumnya di negara dunia ni, di antara negara yang paling kurang ya cerita kematian dan proses pemulihan yang paling banyak ya, berbanding negara-negara jiran kita. Agak-agak sebab apa, tuan-tuan? Kita boleh nafikan ya peranan doa, peranan imam masjid, ya, peranan jawi Jabatan Agama Islam yang menganjurkan agar masjid-masjid dan seluruh jabatan agama Islam yang lain, saya tengok JAIS dan sebagainya, masjid yang melaungkan doa, munajat. Munajat apa maksud munajat? Najah kan selamat. Minta selamat, ya, berdoa, merayu pada Allah SWT. Itu yang mengundang dekat dengan Allah. Sebab bila dekat kita dapat. Sebab tu, ya, orang-orang yang bukan Islam kena mensyukuri, kena berterima kasih dengan orang-orang Islam yang banyak melaungkan doa pada Tuhan agar apa yang kita hadapi ini, ya, dapat kita selesaikan, dapat bantuan dari Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita keluar daripada kepayahan ini. Ya, Allah bantu kita. Nisbah kematian kita pun kurang. Ya, nisbah kematian daripada kes COVID-19 ini di Malaysia adalah 1.6. Ya, kurang daripada 1.6. Sedangkan realiti semasa penduduk dunia, ya, nisbah kematian daripada kes-kes yang datang adalah 5.8. Jadi nisbah tu agak kecil dan agak hebatlah. Ya, ini tidak dapat dinafikan di samping frontliner yang berusaha, di samping usaha-usaha kerajaan yang sangat hebat, ya, Kementerian Kesihatan Malaysia dan segala-segala pihak yang berusaha, tapi kita jangan lupa peranan doa yang sangat besar yang Allah, ya, sarankan agar kita mendekat dengannya, dan bila kita dekat kita dapat, khususnya menyambut bulan Ramadan. Moga-moga kita dapat, ya, melayani Ramadan kali ini dengan sebaik-baik layanan. Dan pesan terakhir saya, ya, supaya kita kenal Ramadan dan kita menyusun aulawiyat, keutamaan dalam bulan Ramadan yang sepatutnya kita jayakan. Ya, dalam bulan Ramadan, bulan Al-Quran, jangan sampai tak ada Al-Quran. Penuh dengan hiburan, penuh dengan kelikaan. Itu satu. Ya. Jadi bulan ni bulan Al-Quran, jangan sampai anak cucu kita semua tak ada baca Quran. Bulan Ramadan ni bulan Qiyam, jangan sampai pun nanti kita tak surau tak ada, rumah kita tak ada sembahyang tarawih, tak ada sembahyang berjemaah. Subhanallah. Bulan Ramadan bulan it'amut ta'am, ya, memberi makan pada orang lain. Kita boleh, ya, menyalurkan sumbangan dan bantuan kepada fakir miskin dengan cara online dan sebagainya, dengan menyalurkan pihak masjid untuk mengurus sedekah dan, ya, infak kita di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Bulan Ramadan adalah bulan doa. Jangan lupa banyak doa.
Maksudnya menjelang berbuka puasa, doanya pasti makbul. Doalah untuk akhirat pula. Ya. Moga kita jadi orang-orang yang selamat di akhirat. Ya, as-sha'imu da'watu mustajabah wa dzalika 'inda fitrah. Inda fitrih, ketika mana dia berpuasa, itu doa. Ya, yang paling penting kita jayakan. Artinya bukan doa makan saja, menjelang buka puasa kita doa sama-sama. Moga-moga ya, kita dapat menjayakan Ramadan tahun ini dengan sebaik-baik penjayaan. Apa salahnya ya, menjelang berbuka puasa itu kita berkumpul dan anak-anak kan, ya, dan programkan ya, kita dah memang tak payah tunggu ayah balik kerja, memang dah kat rumah dah semua. Apa kata ya, kali ni Ramadan, nasihat atau ingatan saya ya, 5 minit sebelum buka puasa semua dah terhidang dan masing-masing mendoakan hajat masing-masing ya, dan yang lain mengaminkan. Nabi kata ya, untuk orang berpuasa doanya pasti makbul ketika mana dia ya berbuka. Ketika hampir berbuka tu peluang untuk berdoa makbul. Jadi doalah masing-masing, amin amin amin, doa. Ya, yang lain mengaminkan, moga jadi budaya dan culture dalam masyarakat kita, dalam keluarga kita, dan membentuk ingatan yang sangat hebat. Ya, moga-moga kita dapat menyambut Ramadan tahun ini dengan sebaik-baik sambutan. Ya, cukuplah ya, sejam saya berbicara di sini ya, dan rasanya cukup untuk kita jadikan sebagai panduan, pedoman bagaimana merayakan Ramadan dalam tempoh PKP. Apa persiapan kita telah pun kita nyatakan, dan kita masih ada 13 hari, dan akhirnya ya, kita ingat Rabbani pernah pesan, sambutlah Ramadan dengan jiwa terbuka seperti ketibaan orang yang kita cinta, dengan ucapan ahlan wa sahlan marhaban ya Ramadan. Moga-moga Ramadan datang dengan penuh keberkatan untuk kita. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim. Allahumma barik lana fima baqiya min Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah untuk kami apa-apa yang masih berbaki pada hari-hari terakhir menjelang Ramadan di bulan Sya'ban ini, dan temukanlah kami, sampaikan kami ke bulan Ramadan yang penuh keberkatan itu. Maaf, terima kasih ya, saya ucapkan kepada mereka yang bersama dalam ruang online ini, dan juga khususnya kepada Ustaz Abu Zar dan pihak pengurusan Masjid Jami' Sa'ad bin Abi Waqqas yang mengundang saya untuk slot ini. Semoga saya harapkan ada kebaikan ya, yang jadi panduan untuk kita memulakan hari-hari menjelang Ramadan dengan persiapan yang wajar supaya Ramadan tahun ini menjadi Ramadan yang terbaik untuk kita semua. Maaf sekali lagi, terima kasih. Wabihi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.